Assalamualaikum. Okey, saya Zulfiazar Bidi daripada ZZ Travel Channel. Thank you kerana dah subscribe channel kami. Okey, kita kali ni dekat Kebun Ayah. Jom. Kebun Ayah ni dekat area mana ni? Bentong. Bentong. Bentong Pahang. Okey, jom. Tengok kat kereta ni. Bentong Thailand. Okey, kalau korang masuk sini kan, korang tengok Sati-sati dah nampak ajib lama lah. Old school gila. Tapi ni tempat ni, dia jalan dia off-road tau, jauh ke dalam. Agak susah sikit lah nak travel masuk sini. Tapi berbaloi lah, worth it. Air terjun dia best. Nanti kita orang tunggu. Okey, kalau korang masuk sini, sini area parking untuk yang kini-kini, yang mana yang masuk sampai tengah ni. Ni CO punya area. CO ni kedai ais ada jual. Kau nak jumpa CO semua berurusan kat sini lah. Sebelah sini. Ini campsite. Ni dewan. Kakak ikut lah untuk toilet. Toilet. Sinki toilet. Ada lelaki, ada perempuan. Malam Raya, Malam Raya. Okey. Cepat-cepat tambah api dia. Berapa lama? Last lambuyan. Kejap je dia dah ambil.